kelaziman kepada kita. Taraikan gaji yang tinggi di luar negara, terutamanya negara-negara maju, merupakan salah satu taraikan utama rakyat Malaysia dan juga mana-mana negara yang sanggup bekerja di luar negara. Contohnya di Australia dan juga Korea Selatan, yang mana gaji minimum di Australia adalah sebanyak Australia dollar 20.33 sen sejam, iaitu dianggarkan bersamaan dengan ringgit Malaysia 84.28 sen. Manakala di Korea Selatan pula, kadar gaji minimum sejam adalah USD 8 ringgit, 8 dolar sejam, yang dianggarkan bersamaan dengan 33 ringgit Malaysia sejam. Kadar upah yang tinggi ini secara tidak langsung telah menarik pencari kerja tempatan untuk bekerja di luar negara. Jadi bagi mengatasi masalah eksploitasi ke atas rakyat Malaysia yang ingin bekerja di luar negara, kerajaan melalui Kementerian Sumber Manusia iaitu KSM, melalui akta yang telah diadakan iaitu Akta Agensi Pekerjaan Swasta 1981 atau 246, telah memperuntukkan mana-mana syarikat yang ingin menjalankan aktiviti merekrut pencari kerja tempatan untuk bekerja di luar negara perlu memperolehi lesen kategori B atau C di bawah akta tersebut. Akta 246 turut memperuntukkan bahawa tiada seorang pun boleh menjalankan aktiviti merekrut melainkan jika telah diberikan satu lesen di bawah akta tersebut. Jadi inilah tindakan kerajaan untuk kita melindungi pekerja-pekerja kita yang ingin bekerja di luar negara. Melalui peruntukan tersebut, semua agensi pekerjaan swasta yang berlesen hendaklah menjalankan kerja-kerja mengikut terma-terma yang ditetapkan oleh kerajaan Malaysia secara sah. Sehubungan itu, secara pencari kerja tempatan yang berhasrat untuk bekerja di luar negara dinasihatkan untuk menggunakan khidmat agensi pekerjaan swasta yang berlesen yang mendaftar di bawah Kementerian Sumber Manusia yang dikawal oleh Kementerian Sumber Manusia. Sehingga kini tiada aduan terhadap agensi pekerjaan swasta yang berlesen di bawah Akta 246 yang melakukan eksploitasi terhadap pekerja tempatan yang bekerja di luar negara. Mana-mana orang yang melanggar peruntukan ini apabila disabitkan telah melakukan sesuatu kesalahan dan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM200,000 atau dipenjarakan tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali yang bersangkutan akta dan denda yang kait rapat dengan soalan dibangkitkan oleh yang berhormat Tuan Sri.